Wih, cantik Inter. tu. Inter lah. Inter apa tu? Inter ini, kalau saya tak silap, yang ni macam ke... macam ke top. Oh, ya. Lauban, aku busy sikit. Lauban, aku busy. No. Aku busy sikit, aku nak join mooncake ni weh. Mooncake aku dah start lah weh. Jangan main-main weh. Eh, tengok weh. Cantik mah. Belakang di Lino. Bang, hantar tak? Ni kelab apa? Hantar tak? Ini, hijau kuning. Hijau kuning apa ni? Melaka, Melaka United. Melaka United lah. Eh, Fiz, itu talak macam mana? Sedap? Sedap weh. Aku cakap sedap. Boleh lah weh. Boleh lah weh. Haa, syok. Dia punya owner datang hantar sendiri. Yalah, memang kan tu orang kaya tu banyak bawa pun. Owner juga. Dia hantar. Order dia orang apa? Memang ni. Memang best. Vietnam, order Vietnam, best. Vietnam. Order best lah. Order best. Order mana? Orang mana? Dia orang mana? Order. Vietnam, Vietnam. Oh, hey, order Vietnam. Wait, owner kat sini, wait. Owner. Best, best. Mana? Yeah. Delicious. Thailand. Nasi langyong ya. Apa nama? Ni, ni. Jack. Jack ni, nasi langyong tengok muka dia. Oh, JT tu ah? Haa, JT. Oh, nasi langyong. Thank you, Jay. Tak. Hey. Taro, dia belanja, dia belanja Hafiz je. Kita mana ada. Yalah. Yalah, kita bukan. Dia, dia pilih lah, pilih orang. Lah. Cahaya tak ada. Thailand ni. Ni. Kita bukan, kita bukan orang kaya pun, bukan orang famous pun. Kan? Mestilah belanja Hafiz. Kalau aku pun nak belanja Hafiz. Wey, pakai. You don't keep me in diet. You Taufik bin Hidayat pun orang tak mau sponsor lah? Tak mau lah sponsor apa. Yalah sponsor makan mak. Jek ketawa weh. JT. Hey, Afiq, Afiq makan tong yang aku makan biasa je. Makan crab je. Crab aku besar je. Makan ramen lah. Ramen, ramen. Weh, aku nak caw lu weh. Aku nak pergi live kat Facebook lu weh. Okay, okay. Ham, ham, okay. Bawa, bawa biji bawa. Apa tu? Mooncake ham berapa biji ham bawa? 2 biji. 10 biji. You, you biar mooncake tu, you biar mooncake halal ke tak? Tak. Dia, ha? Dia dia tak cakap lah, dia tak cakap lah. Kalau percaya makan lah. Ha. Kalau percaya dia, makan percaya. Dia, dia, dia dia cakap tak halal, ada minyak babi. Ada minyak babi. Eh, hey, tak ada. Butter lah. Eh, kalau itu halal. Halal hantar mesjid. Hantar mesjid. Itu halal. Itu halal. Bukan boleh suka-suka cakap halal. You kena ada certificate, mak. Tak, kalau sama halal, aku pergi print sticker lah, letak halal. Hang pun makan juga. Gila. Oi, mungkin minyak babi tu. Ha? Mungkin minyak babi. Bodoh. Oi, bisik. Gila. Oi. Oi. Eh. Tunjuk sikit. Tunjuk sikit yang punya mungkin mana? Apa tu? Ibu mungkin. Tengok. Kau hari tu punya. Yang, ha? Yang kotak, yang kotak biru itu ah. Ha. Tengok, tengok. Ada, jangan tengoklah. Aku nak pergi Facebook jual ni. Bukan ah, tengok ha? Sikit saja mah. Ha, tunjuk satu kali jalan cukuplah, bukannya. Ha. Mana, mana, mana? Mungkin. Ada, ada stiker halal lah. Bu, stiker halal. Ada, ada, ada. Halal meh, halal meh. Aku, aku nak tengok hamnya mungkin ada standard tak? Dia punya, dia punya PKG. Halal meh, halal meh. Confirm halal lah. Bodoh. Macam hang, hang kalau macam ni ah, kalau viewer 30,000 pun ah, hang tulis halal macam tu ah, aku ingat satu orang saja beli. Dia salah tekan tu. Eh, kalau letak kat guna lah. Ini aku buang lah ni macam ni. Haa, letak situ. Ha. Letak gam lah, letak gam. Mungkin minyak babi tu. Itu bukan stiker tu, tulis tangan.
Ya kan, itu sertifikat kena minta dekat Jawi tu. Hang tulis nah, tangan dia. Tip sikit, tip sikit. Dia sekarang ni dia pakai tu. Dia ambil apa? Dia ambil tip tu. Kau, kau pergi sana minta orang tulis punya. Kalau aku baik aku tulis sendiri, tak payah pergi jauh-jauh. Tapi okay, Justin okay. Mualaf, Justin Mualaf. Dia Justin Al-Walid. Tengok ada apa. Tapi dia okay belum ada tulis tangan. Dia ada market Cina kan, Chinese punya market. Mesti dia Justin, Justin dia belum sunat je. Eh, sudahlah. Aku sudahlah 4 kali sudah. 4 kali sunat. 4 kali sunat. Aku pasang macam ni. Ya, ya. Ya, ya. Weh, hang tulis lah. Jawi, halal. Tulis tangan. Hey. Confirm. Botol. Cilaka, macam ni pun boleh. Boleh tak? Macam ni boleh? Boleh. Gila. Gila. Fiz, kalau aku hantar. Fiz, kalau aku hantar. Okey ya. Okey ya. Hang percaya kan? Percaya weh. Kalau hang aku percaya. Eh, kalau Hafiz hantar ha, dia hantar rumah sebelah jirannya yang Chinese punya. Ha. Abang, ya, percaya hang ah. Eh, cantik mah. Eh. Mungkit ah. Ini mungkit ke mungkit halal eh? Mana ada? Ha? Oh, ada, ada. Ada. Ada, ada. Ada, ada. Dalam ada, dalam ada speaker juga. Eh, jangan. Bodoh batang. Bodoh nanti ni. Halal. Weh, tu huruf apa tu? Ampun ya. Tulis tangan tu. Gila dia. Oi, confirm ah. Aku rasa 1000 keping, 1000 kotak sap-sap soy ah. Kalau aku nak hantar bagi kau orang, aku memang letak, aku memang letak. Oi, hang kalau hantar aku, aku kasi guard je makan. Dia pun tak boleh makan. Sampai nak muntah weh. Gila weh. Gila kak betul. Tapi kurang, kurang. You, you kena buat satu lagi. QR code. Ah, you tulis sana. Eh, you design QR code. Ah, QR code. Weh, aku nak betul-betul nak cawai nanti masuk lagi weh. Okay, okay, okay. Hang pergi dulu lah. Okay. Yeah, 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 yeah. Okay, bye, bye. Nanti sambung lagi. Bye. Tengok bola. Alright. Bye. Okay. Okay, okay. Ciao. Bye, bye, bye.